Jika anda berpeluang kembali ke masa lalu, kira-kira 1100 tahun sebelum lahirnya Nabi Agong bagi umat manusia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anda akan hidup di sebuah negara yang memiliki empire teragung di dunia. Bagaimana jika anda dapat hidup dengan lebih lama dan melihat pembangunan infrastruktur dan arkitektur, kejuruteraan purba yang moden sehinggalah ia binasa. Akhirnya atau Empire Parsi yang kini merupakan sebahagian dari negara ini. Kita mengenali Iran sebagai sebuah negara Islam kerana sejarahnya di mana tanah Asia Barat ini pernah dimiliki oleh empayar-empayar Islam terdahulu. Kemudian menjadi negara republik setelah berhadapan pelbagai perang seperti perang dunia pertama serta revolusi yang popular pada tahun 1979 yang dikenali sebagai Islamic Revolution. Namun, tahukah anda, Iran pernah menjadi sebuah empire purba yang agung sebelum menjadi tarikan para khalifah Islam? Salah satu bandar bersejarah Iran yang paling terkenal ialah Persepolis. Walaupun, Iran mempunyai banyak bandar besar dan ibu kota yang penting, termasuk Ekbatana, Al-Sachia, Sisyphon dan lain-lain, tidak ada yang dapat menandingi kehebatan bandaraya raya Persepolis kita akan menelusuri kehebatan seni bina dan kejuruteraan purba Empire Parsi terutamanya di kota Persepolis melihat kecanggihan tamadun mereka dan memahami sejarah mereka. Ini adalah Iran Purba, Empire terbesar di dunia. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, di manakah Persepolis? Persepolis terletak di wilayah Fars di selatan Iran ia berhampiran dengan bandar moden utama Shiraz. Ia pada dasarnya dibina di tengah-tengah Empire Achaemenid. Wilayah moden Fars kira-kira sepadan dengan Parsa Purba yang dianggap sebagai tanah orang Parsi. Walaupun orang Parsi Achaemenid mempunyai beberapa bandar yang sangat penting serta ibu kota lain. Persepolis pastinya merupakan tapak yang mempunyai kepentingan psikologi yang besar untuk empire walaupun ia bukan bandar standard. Siapakah yang membina Persepolis? penting untuk difahami dan diperhatikan bahawa Persepolis tidak dibina oleh pengasas Empire Parsi Cyrus the Great atau Cyrus II Tispit. Ibu kota Empire yang dibina oleh Cyrus ialah Pasar Gade, juga terletak berhampiran Shiraz Modern. Makam Cyrus dan anaknya, Cambyses II, terletak di kota tersebut. Persepolis telah dibina oleh Raja Persia Darius I, Achaemenid, yang membunuh anak kedua Cyrus Agung, Bardia, dan menempatkan dirinya di atas takhta boleh dikatakan bahawa pembinaan ibu kota istiadat baru di Persipolis dengan cara pemecahan walaupun Darius sendiri berusaha bersungguh-sungguh untuk menghubungkan dirinya dengan keluarga Cyrus the Great dan dengan tegas menetapkan legitimasi pemerintahannya. Raja-raja Achaemenid berikut termasuk Xerxes dan Artaxerxes I dan juga diketahui telah mengarahkan pembinaan bangunan penting di Persepolis. Apakah Persepolis Persipolis secara teknikal bukanlah sebuah bandar seperti yang kita bayangkan. Tinggalan arkeologinya menjelaskan bahawa Persipolis tidak seperti bandar-bandar besar lain di timur seperti Uruk, Babylon, Nineveh atau bahkan ibu kota ilam yang terkenal, Susa. Persipolis sememangnya mempunyai beberapa istana dan bangunan di mana raja akan mengumpulkan askar, bangsawan dan menerima penghormatan bahkan dari pinggiran yang paling jauh dari empayar. Walau bagaimanapun, tidak banyak struktur dibangunkan di tapak. Ini menunjukkan bahawa ia adalah semata-mata ibu kota upacara kerana beberapa generasi sebelum ini seperti puak median dan partia bukanlah orang yang betul-betul menetap di suatu kawasan dengan lama. Mereka merupakan puak nomad. Bandar ini mempunyai banyak struktur penting dari segi politik. Yang paling terkenal ialah Apadana. Bangunan istana utama dan paling mengagumkan serta mungkin bangunan tertua di bandar ini. Bumbungnya dipegang oleh 72 tiang dan ia meliputi kawasan seluas lebih 1000 meter persegi. Bangunan lain yang penting dan megah termasuk Gerbang Semua Bangsa dan Tangga Semua Bangsa yang dibina oleh Xerxes I. yang mengandungi banyak gambaran wakil semua kumpulan etnik Empire Parsi yang memberi penghormatan kepada Raja Akim ini. Terdapat juga bangunan lain di tapak termasuk Istana Takara dan Perbendaharaan Diraja. Bersebelahan dengan Istana Apadana ialah Balai Takhta juga dikenali sebagai Dewan Seratus Tiang. Sebuah bangunan besar yang disokong oleh banyak tiang masing-masing dihiasi dengan ukiran unik yang menggambarkan perarakan diraja, delegasi pembawa ufti dan tokoh mitologi. Struktur terkenal lain di Persepolis termasuk Dewan Perbendaraan, Dewan Seratus Tiang, Tripiton dan Imperial Harem. Bangunan-bangunan ini menjalankan pelbagai fungsi pentadbiran, istiadat dan kediaman menyumbang kepada status bandar sebagai pusat aktiviti politik, budaya dan ekonomi di dunia purba. Relief dan inskripsi yang ditemui di seluruh Persipolis memberikan pandangan berharga tentang ideologi, agama dan propaganda diraja Empire Archaemen. Adigan yang menggambarkan raja dalam peranan ketuhanan atau diraja serta imej delegasi membawa penghormatan dari seluruh Empire, menyalahkan keluasan wilayah Empire yang luas dan struktur sosial dan politik yang hierarki. Struktur yang menarik pandangan umum ialah Gate of All Nations iaitu salah satu pintu masuk paling terkenal dan penting ke kota purba Persipolis. Pintu monumental ini berfungsi sebagai pintu masuk simbolik dan berfungsi ke bandar yang merupakan ibu kota upacara Empire Archimedes. Gerbang semua bangsa telah dibina semasa pemerintahan Raja Xerxes. Daripada tahun 486 ke 465 sebelum Masihi dan merupakan sebahagian daripada kompleks seni bina yang lebih besar dalam Persipoli. Ia berdiri megah di hadapan jalan perarakan besar yang melintasi bandar, berfungsi sebagai pusat akses utama untuk pelawat, delegasi dan pembawa penghormatan dari pelbagai wilayah Empire Archimedes yang luas. Pintu pagar itu sendiri adalah struktur yang mengagumkan menampilkan pintu batu besar yang diapit oleh empat tiang menjulang tinggi yang dihiasi dengan ukiran dan inskripsi yang unik. Tiang-tiang itu dihiasi dengan kepala haiwan yang diukir dengan menakjubkan. Dipercayai mewakili makhluk mitos atau makhluk dewa. Ciri-ciri gerbang ini adalah relief hiasan yang menggambarkan wakil-wakil dari negara-negara subjek yang berbeza dari Empire Archimedes. Relief ini mempamerkan kepelbagaian etnik dan budaya empire dan menonjolkan keluasan wilayah dan kuasa empire. -nya. Nama Gate of All Nations mencerminkan peranan pintu gerbang itu sebagai simbol watak pelbagai budaya dan pelbagai bahasa empire arkem ini. Serta fungsinya sebagai pintu masuk ke pusat pentadbiran dan upacara empire. Ia berfungsi sebagai penyataan visual yang kuat tentang kewibawaan dan keagungan empire, mengalu-alukan pelawat dan delegasi dari seluruh dunia yang terkenal untuk memberi penghormatan kepada raja dan mengambil bahagian dalam upacara dan perayaan yang diadakan dalam Persepolis. Hari ini, runtuhan gerbang All Nations berdiri sebagai bukti pencapaian seni bina dan seni Empire Archimedes. Walaupun berabad-abad lamanya mengalami kerosakan demi kerosakan, gerbang itu kekal sebagai simbol ikonik Persepolis dan terus menarik pelawat dari seluruh dunia, menawarkan pemandangan kemegahan salah satu bandar terindah di dunia purba. Dari sudut etimologi Persepolis, Raja-Raja Archimedes menggelarkan diri mereka sebagai Raja Parsa. Nama ini merujuk kepada kedua-dua wilayah Parsi itu sendiri dan juga kepada kota Persepolis. Maksud Persepolis ialah nama Yunani bagi bandar itu. Ia hanya bermaksud kota orang Parsi. Ini mencerminkan kepentingannya sebagai jantung Empire Archimedes. Walaupun ia bukan sebuah bandar dalam erti kata yang biasa dan walaupun ia tidak mempunyai populasi tetap yang besar atau menghasilkan banyak perkara. Ia adalah simbol penting kuasa raja-raja kuasa dari Darius I Raja-raja Persipolis yang terkenal termasuklah Darius I daripada tahun 522 hingga 486 sebelum Masihi, Xerxes I, 486 hingga 465 sebelum Masihi dan Darius III, 336 hingga 331 sebelum Masihi. Salah satu penemuan paling penting dalam kajian Archimedes telah dibuat di Kubu Persipolis. Arkib Kubu Persipolis memberi kita gambaran sekilas tentang kerja dalaman Empire Archimedes semasa pemerintahan Darius I dan anaknya Xerxes. Di dalamnya terdapat beberapa risik surat dan jumlah yang berkaitan dengan bekalan derma buruh aktiviti perdagangan dan lain. Kita mempelajari sejumlah besar tentang empire Parsi daripada dokumen yang tidak ternilai ini. Termasuk aktiviti beberapa bangsawan, wanita bangsawan, pedagang dan pendeta di Kuil Ilham dan Mesopotamia. Selain itu, beberapa perkataan Parsi yang tidak dibuktikan telah ditemui dalam dokumen arkib sebagai kata pinjaman dalam bahasa Ilhamite. Terdapat juga data penting dalam arkib tentang aktiviti pedagang dan pekerja pelbagai etnik dalam empire. Di zaman pemerintahan Darius I dan Xerxes I, empire Achaemenid merangkumi Iran, Azerbaijan, Armenia, Georgia, Turki, kawasan pinggir pantai Laut Hitam, Timur Laut Yunani dan selatan Bulgaria. Utara Yunani iaitu kerajaan Macedonia, Iraq, Syria, Lebanon, Jordan dan wilayah-wilayah Palestin. Empire orang Parsi juga merangkumi kawasan tanah milik tamadun Mesir Purba hingga ke Libya, Kuwait, kawasan utara Arab Saudi dan tambahan Pakistan, Afghanistan dan sebahagian Asia Tengah milik Achaemenid. Jejahan takluk yang begitu besar ini menjadikan Empire Achaemenid menjadi kerajaan dunia pertama yang mempunyai empire terbesar di dunia. Dikatakan pada 480 sebelum Masihi, sebanyak 50 juta orang tinggal di Empire Achaemenid. Ini bermaksud bahawa Empire Achaemenid mempunyai 44% dari populasi dunia lebih tinggi dari apa yang dimiliki oleh maharaja empire lake orang parsi di zaman akemenid memberi sumbangan yang masih diamalkan sehingga kini iaitu pembinaan lebuh raya yang dipanggil sebagai royal road dan sistem perkhidmatan pos iaitu Bahasa Aramik lama, Old Arab, menjadi bahasa linguistik di seluruh wilayah Parsi. Empayar itu juga mempunyai kuasa pemusatan dan pengurusan birokratik di bawah perintah seorang Maharaja. Kekuatan tentera yang besar dan menubuhkan sistem perkhidmatan awam. Pada hari-hari terakhir Persipolis, seperti semua empayar besar sepanjang sejarah empayar Archimedes, akhirnya jatuh. Dan keruntuhannya datang di tangan penakluk paling terkenal sepanjang zaman, Alexander the Great. Persipolis dibakar Persipolis merupakan empire terbesar dan paling berkuasa yang pernah dilihat Persipolis ialah ibu kota bagi empire terbesar dan paling berkuasa pernah dilihat di dunia pada masa tersebut Dia terletak di tengah-tengah kuasa besar Pulberry Walau bagaimanapun Ia terletak di tengah-tengah kuasa besar Pulberry ini. ini tidak dapat menyelamatkan bandar ini daripada kemusnahan pada pertengahan abad ke-4 sebelum masih, Raja Macedon dan Philip II menyatukan Yunani dan menyediakan tentera yang sangat profesional, lengkap dan diketuai dengan baik untuk menyerang Empire Parsi. Walaupun Philip meninggal dunia sebelum impiannya dapat direalisasikan, anaknya Alexander the Great menyambung legasi dalam usaha penaklukan. Dalam pertempuran demi pertempuran, Alexander mengalahkan tentera Raja Darius III sehingga menimbulkan peperangan sengit pada pertempuran Gogamela pada tahun 331 sebelum Masih memaksa pemerintah Archimedes melarikan diri Terdapat banyak legenda dan cerita tentang apa yang sebenarnya berlaku apabila Alexander memasuki Persipoli. Tetapi satu perkara yang jelas, ibu kota kegemilangan Empire Archimedes telah musnah. Berikan pendapat anda, komen, like, share dan subscribe. Astrolex signing off from space.